Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Lapik kaki dalam kereta anda, nampak je satu benda yang remeh, tapi besar tanggungjawab dia. Pertama, dia bertugas untuk memerangkap pasir-pasir yang anda bawa masuk daripada luar dan memudahkan kerja-kerja pembersihan kereta. Cuba bayangkan kalau lapik kaki anda tu dia digamkan ataupun dijahit pada lantai kereta. Bila tiba masanya anda nak vacuum ke nak bersihkan, anda tak boleh nak bawa keluar. Anda kena bawa lah vacuum anda masuk ke kereta. Bukankah tu leceh? Kedua, lapik kaki ini juga menyediakan permukaan selesa tempat anda letak kaki, terutamanya bahagian pemandu. Ia selalunya lebih tebal daripada lining yang digunakan pada lantai kereta. Sewaktu anda baru beli kereta, sudah tentulah anda dapat macam-macam komponen yang baru, termasuklah lapik kaki kereta. Tapi bila dah lama-lama, akan tiba masanya anda kena beli yang baru. Jadi anda nak beli kat mana? Bukan saja anda kena tukar lapik kaki sebab nak nampak cantik, tapi ia juga untuk keselamatan. Pernahkah anda dengar kemalangan yang dilaporkan di Kajang disebabkan alas kaki getah yang berlipat di bawah pedal brake? Trapo Malaysia, mereka ada menghantar kepada kami satu set alas kaki Trapo Hex 2 untuk dicuba. Dan dalam video ini, saya nak kongsikan kepada anda tentang apa pendapat saya tentangnya. Trapo Hex 2 adalah salah satu daripada 3 model yang Trapo Malaysia tawarkan. Dan Trapo Hex 2 ni juga, ia adalah model yang paling premium dalam penawaran mereka. Dua lagi jenis yang boleh anda pilih adalah Trapo Classic Mark 2 dan Trapo Eco 2. Satu set Trapo Hex 2 mengandungi sekurang-kurangnya 5 keping alas kaki yang dipotong ngam-ngam mengikut alas kaki asal kereta anda. Sebab itulah sewaktu hendak beli mana-mana produk alas kaki daripada Trapo, anda perlu pilih model kenderaan anda. Jika dibandingkan dengan alas kaki yang asal, Trapo Hex 2 ni saya rasakan lebih ringan. Pengeluarnya menggunakan bahan daripada jenis EVA foam ataupun ethylene vinyl acetate. Bahan yang sama yang geng-geng cosplay buat pakai mereka ataupun yang anda temui dalam sebuah Pelican case. Walaupun ringan, ia tidaklah selalu tergelincir daripada ruang kaki. Di bahagian belakang setiap alas kaki, Trapo memasukkan teknologi Trapo Fix yang akan melekat pada lantai kenderaan dengan kemas. Solusinya macam penyelesaian Velcro tapi lebih premium kerana katanya tidak akan merosakkan lantai kereta. Bila memandu, saya rasa lebih selesa berbanding yang asal sebab busa ini lebih tebal dan fleksibel. Jadi tekanan di bahagian tumit kurang terasa. Penjagaannya mudah saja. Disebabkan ia diperbuat daripada busa EVA, ia tidak menyerap cecair. Contohnya, kalau saya tertumpah minuman, angkat saja keluar dan bilas dengan air paip. Selesai, habuk pun senang dibersihkan, cuma ketuk-ketuk sahaja. Rongga-rongga kecil seperti ini memerangkap pasir dan ia tidak akan bertebaran dalam kereta jika anda tak bersihkannya untuk jangka waktu yang lama. Dua lagi fungsi yang diiklankan dalam mereka punya laman web tapi saya tak dapat sahkan adalah satu, antibakteria. Yang kedua adalah antifungus. Setakat yang saya guna ni, dalam kereta saya tak ada pula saya nampak ada tumbuh kulat atau apa-apa. Walaupun anda gunakan lapik kaki yang tak ada fungsi antibakteria ataupun antifungus, bukankah anda kena lakukan pembersihan secara berkala? Jadi pada saya, ciri ini bukanlah satu faktor yang wow kepada saya. Untuk kereta saya, Honda Jazz ni, satu set Trapo Hex 2 dijual pada harga RM459.90. Penghantaran percuma tau. Kalau kenderaan anda yang jenis MPV ataupun lebih daripada 5 penumpang, harganya akan tinggi sikit. Contohnya versi Toyota Innova ada tanda harga RM509.90 dan ia mengandungi 7 keping pelapik kaki. Harganya memang agak tinggi sikit lah. Tapi disebabkan saya fikirkan ini bukanlah pembelian yang kerap, kalau saya ada duit lebih, bolehlah saya beli. Bila saya dapatkan lapik kaki daripada Trapo Malaysia, saya dapat barang daripada jenama yang dipercayai. Yang kedua, mereka berikan jaminan sehingga 5 tahun lamanya. Yang ketiga, waktu anda beli, anda boleh customiskan warna lapik kaki kereta anda. Dan yang keempat, mereka sediakan servis pembelian secara beransuran. Anda boleh beli dan bayar tiap-tiap bulan selama 3 bulan. Kalau anda tak kisah dengan benda-benda yang saya sebutkan tadi, memang ada je pilihan yang lebih murah. Dekat Lazada ataupun Shopee, saya gunakan kata kunci seperti EVA foam, car mat, macam-macam jenis lah keluar pada harga yang jauh lebih murah. Cumanya keboleh percayaan tu saya tak boleh nak jamin lah. Kalau anda beli daripada mereka, kalau okey, okey lah. Kalau tak okey, macam mana? Anda boleh dapatkan lapik kaki daripada Trapo Malaysia dengan anda melawat laman web mereka ataupun boleh pergi ke kedai dalam talian mereka di Lazada ataupun dekat Shopee. Baiklah, sampai di sini sajalah untuk video kali ini. Apa pendapat anda tentang produk daripada Trapo Malaysia ni? Turunkan anda punya komen dalam ruangan yang disediakan kat bawah nanti. Macam biasa, kalau anda rasakan video ni berguna ataupun bermanfaat, kongsi video ni dengan kawan-kawan anda. Selain kat YouTube, kami juga ada di Facebook, Instagram, Twitter dan di TikTok. Baiklah, saya jumpa lagi dalam video saya yang seterusnya. Assalamualaikum.